Alhamdulillah. Syukur setinggi-tingginya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pada malam ini kita dapat bersama dan bertemu dalam satu jelajah pertahan inakmen syariah negeri Kelantan. Yang saya difahamkan program seperti ini telah pun dianjurkan di seluruh negeri dan insya Allah ianya akan disambut oleh negeri-negeri lain juga untuk diadakan selepas daripada ini bagi memperjelaskan isu yang sedang dihadapi oleh umat Islam yang saya kira bukan sekadar umat Islam di negeri Kelantan sahaja. Dan isu ini bukan terhad kepada isu negeri Kelantan. Sebab implikasinya ataupun risiko kepada apa yang sedang dilakukan oleh beberapa pihak yang mencabar enactment kanun jenayah syariah Islam di negeri Kelantan ini dia akan menjejaskan prestasi dan juga kemungkinan pada masa depan tidak ada negeri sebagaimana disebut oleh Ustaz Muhammad Asri sebentar tadi yang berhak dan layak untuk meluluskan enactment kanun jenayah syariah di negeri masing-masing. Apabila kes ini menjadi presiden kes di mahkamah. Wala'iyazubillah. Jadi itulah yang paling kita bimbang. Dan usaha yang dilakukan ini adalah merupakan usaha untuk memberikan kesedaran. Supaya umat Islam bangkit. Menyatakan sikap. Dan sekaligus kita minta supaya pihak hakim dan juga pihak peguam yang akan beraksi di istana kehakiman pada 20 hari bulan November nanti akan diberikan petunjuk dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan kes ini akan berpihak kepada kita insya-Allah. Itulah harapan besar kita daripada program yang kita lakukan ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebagai orang yang beriman kepada Allah, tak layak langsung timbul perasaan ragu kepada hukum Allah. Tidak layak langsung timbul perasaan tidak yakin kepada apa yang telah disyariatkan oleh Allah. Apatah lagi nak cabar hukum Allah ke mahkamah. Nak seret hukum Allah ke mahkamah nak menetapkan undang-undang syariat ini di kandang salah. Tidak layak bagi orang yang beriman. Kerana sifat orang yang beriman itu, dia mesti yakin dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah. Dan syariat ini adalah suatu yang diturunkan oleh Allah. Bukan direka oleh Tok Guru. Bukan direka oleh Menteri Besar. Bukan direka oleh esko syariah, esko agama. Dia adalah suatu yang diturunkan oleh Allah, yang diwahyukan oleh Allah. Dan sifat orang yang beriman, dia tidak ragu. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا mimmā qadayta wa yusallimu taslima. itu sifat orang yang beriman orang yang beriman sekali-kali dia tidak akan ragu terhadap apa yang telah pun diputuskan oleh Allah dan nabinya sallallahu alaihi wasallam kalau timbul ragu dalam hati dia maka itu bukan orang beriman kalau timbul ragu dalam hati dia, Antara lain Allah sebut Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulih summa lam yartabu Orang-orang yang beriman ialah orang yang beriman kepada Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam summa lam yartabu kemudian dia tidak ragu Sedih kita kalau ada orang yang mengaku muslim yang mendakwa dirinya Muslim Mengaku beriman kepada Allah Dengan muka tak bersalah Tergamak dia mengheret hukum Allah ke mahkamah Atas apapun niat Dan atas apapun sudut yang diambil oleh mereka Untuk mempersoalkan perkara ini maka saya menganggap ini adalah merupakan suatu langkah yang tidak selayak dan sewajarnya bagi orang-orang yang beriman. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita tahu dah apa makna syariat. Sehingga kita perlu pertahankan syariat. Syariat ini kalau kita tengok dari segi bahasa pun cukup dah. Dari segi bahasa, ulama-ulama dia takrifkan makna syariat itu ialah manbaul ma. Maknanya sumber air. Sumber air ini adalah keperluan asasi manusia. Tidak ada manusia yang tidak memerlukan air dan tidak ada manusia yang boleh hidup tanpa air. Justru kehidupan manusia memerlukan air. Sebagaimana manusia memerlukan air, maka begitulah kehidupan manusia ini memerlukan syariat. Tanpa syariat, manusia tidak boleh hidup dalam keadaan aman dan sejahtera. Manusia tidak selamat di dunia, apatah lagi selamat di akhirat. Jika sekiranya mereka mengenepikan syariat. Jika sekiranya mereka menolak syariat. Itu pun cukup kalau kita lihat dari segi pengertian bahasanya. Apatah lagi kalau kita lihat dari sudut syarak, dari sudut istilah. Bahawa syariat itu adalah merupakan suatu nas, suatu wahyu yang diturunkan oleh Allah secara ketetapan yang muktamad, yang tidak ada pindaan, tak boleh dipindah oleh sesiapa. Dan dia mesti diikuti dan dipatuhi oleh mereka yang mengaku beriman kepada Allah SWT. Taala. Macam ayat yang dibacakan tadi. Thumma ja'alna ka'ala syari'atin minal amr. Fattabi'ha. Kena ikut. Kena ikut syariat itu. Dan ini perintah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Tak boleh kita anggap syariat ini suatu perkara yang sembarangan. Boleh diterima, boleh ditalak. Boleh dipakai, boleh dipecah Syariat mesti dipegang. Dan syariat mesti dilaksana. Justru itulah bukti kita tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu SWT. Tak apalah mereka. Yang nak cabar, yang nak mangsuhkan undang-undang syariah. Yang nak talak undang-undang syariah. Yang nak memperkecilkan undang-undang syariah. Tak apalah mereka tetapi kesan dan implikasi daripada tindakan mereka jika sekiranya kita membiarkan apa yang mereka lakukan itu akan menjejaskan keseluruhan kepentingan umat Islam di dunia dan juga di akhirat sebab tu kita ambil tindakan sebab tu kita ambil berat ada orang secara sinis dan secara sinikal dia kata tak apalah ustaz biarlah dia nanti dia dia azab oleh Allah ke dia dia nak dimurkai oleh Allah ke dia nak di uh, apa-apakan oleh Allah peduli dia lah. biar dia dengan Tuhan dia dia dengan Allah tahulah dia bagaimana akibat yang dia akan terima kita tak boleh bercakap macam itu sebab persoalan yang ada di hadapan kita ini dia tak terhenti setakat ianya berakhir dengan apa yang mereka lakukan tetapi kita harus melihat kesan jangka panjang dan akibatnya implikasinya adalah kepada keseluruhan umat Islam bayang kalau kita hidup tanpa syariat yang tak boleh kita laksanakan sudah tentu kita akan kehilangan berkat dan rahmat daripada Allah kita akan kehilangan keamanan dan kesejahteraan yang dijanjikan oleh Allah melalui pelaksanaan syariat jadi saudara yang dihormati sekalian bukan kecil dan bukan perkara, perkara remeh tentang syariat ini. Tambah-tambah lagi lah kalau kita dan semua yang hadir hari ini terlibat dengan PAS sebagai contoh. Saya sebut tu, kalau, kalau mungkin ada yang tidak terlibat dengan PAS. Kalau adalah yang ataupun semua kita terlibat dengan PAS. Kita akan lebih yakin dan lebih confident lagi. Bahawa parti yang kita sertai ini, jamaah yang kita dukung ini, dia mempunyai satu klausa dalam perlembagaan parti ataupun undang-undang tubuh. Yang boleh saya sebut di sini untuk kita rojok ialah pada fasal yang kelima. Pada fasal yang kelima, di bawah tajuk tujuan-tujuan PAS. Undang-undang tubuh. Undang-undang tubuh ni maknanya kalau kita nak faham tentang perjalanan parti, pergerakan parti, hala tuju parti, kita kena rojok kepada undang-undang tubuh ataupun perlembagaan. Perlembagaan parti ini, perlembagaan PAS ini, fasal yang kelima yang saya sebutkan tadi. Di bawah tajuk tujuan-tujuan PAS apa tujuan PAS ini berjuang? Tujuan-tujuan PAS ni maknanya dia nak jawab dua persoalan. Kenapa dan mengapa PAS ditubuhkan? Kenapa dan mengapa kita menyertai PAS dan berjuang bersama dengan perjuangan PAS? Jawapannya ialah pada fasal yang kelima. Ada dua tujuan PAS. Yang pertama Memperjuangkan wujudnya di dalam negara ini sebuah masyarakat dan sebuah pemerintahan yang terlaksana di dalamnya nilai-nilai hidup Islam dan hukum-hukumnya menuju kerajaan Allah. Itu yang pertama tujuan yang pertama. Saya ulang balik, saya ulang balik Muslimin dan Muslimat sekalian. Yang pertama ialah memperjuangkan maknanya dia suruh kita berjuang bukan duduk saja. Undang-undang tubuh tu dia suruh kita berjuang bukan berpeluk tubuh, bukan tengok saja. Berjuang untuk apa? Berjuang wujudnya dalam negara ini, sampai wujudnya dalam negara ini dua perkara. Sebuah masyarakat dan sebuah pemerintahan yang terlaksana di dalamnya di dalam masyarakat dan pemerintahan ini dua perkara iaitu nilai-nilai hidup Islam dan hukum-hukumnya menuju keridaan Allah. Maknanya ringkas ialah tujuan pertama daripada kenapa PAS ditubuh adalah untuk kita memperjuangkan Islam supaya Islam berdaulat di atas tanah air kita. Itu bahasa mudah. Itu yang pertama. Yang kedua, dia ada dua tujuan pas. Yang kedua ialah mempertahankan kesucian Islam. Mempertahankan kesucian Islam, maruah Islam, nama baik Islam. Serta kemerdekaan dan kedaulatan negara. Maknanya ada dua terma ataupun dua perkataan yang digunakan dalam tujuan-tujuan PAS ini. Yang pertama memperjuangkan Islam dan yang kedua mempertahankan Islam. Itu saya mudahkan bahasa. Bahawa setiap kalangan kita, terutama mereka yang melibatkan diri dengan gerakan Islam ini, dia mesti peka dan dia mesti sensitif dan dia mesti sedar tanggungjawab dia. Bahawa dia bertanggungjawab untuk memperjuangkan Islam dan mempertahankan Islam. Justru kita tak boleh berpeluk tubuh apabila ada orang yang cuba untuk mencabar agama Islam dan mengheret syariat Islam ini ke mahkamah ataupun ke kandang salah. Kita mesti mempertahankannya. Ini tanggungjawab. Dan setiap individu Muslim, bukan saja ahli pah, cuma saya kata spesifiklah kalau ahli pah, sebab dia ada tulis dalam undang-undang tubuh dia. Kalau tidak terlibat dengan PAS pun. Atas dasar kita sebagai seorang Muslim. Yang mengaku beriman kepada Allah Azza wa Jal. Kita bertanggungjawab. Juga untuk mempertahankan Islam. Setelah kita mengucap. Kalimah La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ada dua tanggungjawab muslimin dan muslimat sekalian. Tanggungjawab asas. Prinsip pada setiap individu muslim. Yang pertama perjuangkan Islam. Dan yang kedua, pertahankan Islam. Yang pertama, kita mesti perjuangkan Islam. Menyebarkan agama Allah. Mengajak manusia menerima syariat Allah. Menyelamatkan ummah daripada kemurkaan Allah tenggelam dalam dunia jahiliah. Sama ada jahiliah kuno ataupun jahiliah moden. Supaya Islam tegak dan berdaulat supaya Islam menjadi agama yang lebih tinggi mengatasi ideologi yang direka dan dicipta oleh manusia. Ini tugas kita orang beriman. Kita kena perjuangkan Islam. Dan apabila kita perjuangkan Islam tak dapat tidak dah. Kita akan bertemu dengan musuh. Di sana ada musuh. Di sana ada mereka yang tak setuju dengan Islam. Di sana ada orang yang tak setuju kita memperjuangkan Islam. Dan mengangkat Islam lebih tinggi daripada sekular. Lebih tinggi daripada ideologi yang direka oleh manusia. Ada orang tak setuju. Apabila dia tak setuju, dia lawan. Dia lawan dengan pelbagai kaedah. Sama ada menggunakan kaedah pemikiran. Menggunakan kaedah senjata. Macam-macam cara mereka gunakan untuk melempiaskan dendam kesumat mereka kepada orang-orang yang beriman. Contoh Allah sebut dalam Al-Quran, "La tajidanna ashadda an-naasi 'adaawatan lilladziina aamanu al-yahud asyraku." Kita akan dapati orang yang paling tinggi kadar dendam kesumat mereka kepada orang-orang yang beriman ialah Yahudi dan mereka yang menyutukan Allah. Sebab itu kita diminta untuk pertahankan Islam. Apabila ada musuh yang cuba menghancurkan agama Allah Tapi apabila kita sebut ada musuh Ada pula Yang cetek akalnya Yang dangkal cara fikirnya Mempersoalkan siapa dia musuh Allah Siapa dia musuh Allah Baru ni sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Zainal Asri Di Stadium Kedah Darul Aman Baca doa Baca doa je pun. Minta Allah selamatkan negeri Kedah Darul Aman. Daripada musuh-musuh Allah. Jadi isu. Gege gegok seluruh Malaysia. Jadi isu. Siapa dia musuh Allah? Ini menunggang agama. Ini memperalatkan agama. Menuduh kami musuh Allah. Ustaz Zainal Asri tak sebut pun. Dia tak sebut pun si pulan bin si pulan adalah musuh Allah. Cuma dia minta supaya selamatkan kedah daripada musuh Allah. Yang dia jadi kepanasan tu kenapa? Yang dia sampai buat repot polis. Sampai buat repot polis. Dia sensitif dengan perkataan musuh Allah. Sedara musuh Allah ni memang ada. Kita sebut nama, tak sebut nama, musuh Allah memang ada. Dan tak ada kewajipan pun kita nak sebut nama. Tak perlu pun sebut. Hak lawan Islam, hak lawan agama Allah, hak benci syariat Allah, hak tolak syariat Allah. Am ah, musuh Allah dah tu. Nama siapa? Wallahu'ala. Nama boleh bubuh macam-macam nama. Hak menyamar pun ada. Hak nickname pun ada dalam Facebook. Sudahlah yang dihormati sekalian. Sebab itu kita diajar oleh Allah supaya buat persiapan. Buat persiapan, buat perancangan, buat perencanaan untuk jaga agama Allah. Untuk riba, untuk kawal agama Allah. Untuk kita gerunkan musuh Allah. Wa'idu lahum mastata'tum min qawah. Wa min ribatil khail turhibu bihi adu Allah wa adu Allah minta kita buat persiapan. Persiapan ini ialah daripada segala keupayaan dan kemampuan yang kita miliki. Contoh yang ditunjuk dalam ayat ini ialah daripada kuda-kuda yang tertambak. Yang siap dipacu ke medan untuk berdepan dengan musuh. Tujuan apa buat persiapan itu? Tujuan apa kita buat perancangan itu? Tujuan apa kita buat munajat? Tujuan apa kita berhimpun di stadium? Tujuan apa kita buat jelajah pertahankan syariah? Turhibu nabihi aduwallah wa aduwakum untuk menggerunkan musuh-musuh Allah dan musuh-musuh kamu. Allah tak ibu nama situ. Dan kita pun tak tahu siapa dia. Tetapi musuh Allah musuh kamu ni mudah je. Hak lawan Allah musuh Allah. Jelah. Tapi ada satu lagi Allah sebut dalam ayat ni wa akharina min dunihim. Ada lagi satu jenis musuh hak lain. Lain daripada hak hak jelas tadi. Hak musuh kamu, musuh Allah ni. Ada satu lagi jenis musuh. Yang mana Allah sebut musuh ni. La ya'lamunahum. Kamu tak tahu. Kamu tak kenal. Kamu tak boleh detect. Siapa dia musuh ni. Allahu ya'lamuhum. Ya Tetapi Allah yang tahu. Siapa dia musuh ini. Sebab itu Allah suruh kita buat persiapan. Dengan persiapan, dengan perencanaan, dengan gerak kerja yang kita buat. Langkah yang kita ambil untuk mempertahankan Islam. insya Allah menggerunkan musuh Allah. Menggerunkan musuh kamu. Dan juga menggerunkan musuh-musuh yang kamu tak tahu. Yang boleh jadi ada di kalangan kita. Walayyazubillah. Dia menyelinap masuk pakai jubah lagu kita. Serba sama besar dengan kita. Dah kita nak kenal lagu mana? Tetapi Allah tahu keadaan mereka. Jadi dengan persiapan itu akan menggerunkan mereka. Jadi saya nak sebutnya, musuh Allah ni wujud. Bapa nak buat repot polis? Bapa jadi kepanasan sampai tak ada tidur malam? Dia doa selamatkan negeri Kedah. Sama macam kita juga nak doa supaya selamatkan negeri Kelantan. Selamatkan enakmen kanun jenayah syariah daripada angkara tangan-tangan musuh Allah. Ha, saya sebut gitu lama esok ada buat report polis pula. Pas apa dia musuh Allah tu? Wallahu a'lam bissawab. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, tugas kita, tugas kita, perjuangkan Islam dan pertahankan Islam. Tak lagi dah. Tak kira umur. Tua muda. Tak kira jantina, lelaki dan perempuan. Sewaktu kita baca ayat daripada surah Taubah ayat 41. Imtiru khifafan wa siqala. Wa bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lam. Ta Sewaktu menafsirkan ayat ni Imam Ibnu Kathir dalam tafsir dia. Dia kata ada seorang sahabat. Umur dia 90 tahun. Abu Talha radhiyallahu anhu. Umur 90 tahun. Dia baca ayat ni, dia kata infiru khifafan wa siqala ai infiru syubanan wa syuyukha. Apabila Allah berfirman, Segeralah berangkat ke medan untuk mempertahankan agama Allah. Memperjuangkan agama Allah dalam keadaan ringan ataupun berat. Itu bermakna berangkatlah ke medan dalam keadaan muda ataupun tua. Umur dia masa itu 90 tahun. Dia beritahu keadaan dia. Ya bunai jahizuni. Dia beritahu pada anak-anak dia. Kata, anak-anakku persiapkan aku. Siap baju besi apa semua. Ayah nak pergi perang. Anak dia kata, cukuplah. Cukuplah wahai ayah. Kamu dah berjuang zaman Rasulullah sampai Rasulullah wafat. Kamu berjuang zaman Abu Bakar sampai Abu Bakar wafat. Kamu berjuang zaman Sayyidina Umar sampai Umar wafat. Kalau tak silap saya zaman itu ialah zaman Sayyidina Osman. Ataupun zaman Sayyidina Ali. Semua sahabat-sahabat lain sebelum itu semua dah wafat berkata dah. Kalau kamu dah umur 90 tahun. Berhaklah. Biar kami pula pergi berjuang. Biar kami orang muda-muda ni. Turun ke medan berjuang. Lalu dia beritahu pada anak dia. Siapkan pakaian per, eh, pakaian perangku. Aku tak peduli. Aku nak pergi juga berperang. Akhirnya anak gagal untuk. Menidakkan kemahuan ayahnya. Lalu disiapkan pakaian perang. Ayah dia pakai baju besi, naik kapal, pergi berperang. Melintasi laut dengan menggunakan kapal laut. Takdir Allah sampai tengah jalan, dia wafat. Di tengah-tengah laut wafat. Ibn Qasih sebut dalam dalam tafsir dia, ayat 41 surat Taubah. Dia kata, sahabat beritahu masa itu, kami tak menemui pulau untuk mengembumikan jenazah Abu Talha selama sembilan hari. Ada riwayat kata tujuh hari tak temu pulau tetapi jenazah Abu Talhah tidak rosak dan tidak berbau. Sehingga lepas tujuh hari baru jumpa pulau dan dikebumikan dan tak dinamakan apa nama pulau tersebut. Begitu kesungguhan generasi terdahulu yang saya ambil satu contoh untuk berjuang bagi mempertahankan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita jangan buat mudah-mudahlah kalau kita benar cinta agama Allah. Kalau benar kita kasih kepada agama Allah. Berilah segala upaya yang ada kepada kita. Bagi mempertahankan syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Ambil semangat. Ambil semangat. Kawan-kawan kita di Palestin, Mereka berjuang cara mereka. Kita berjuang cara kita insyaAllah. Di saat kawan-kawan kita berjuang mempertahankan agama. Mempertahankan bumi, tanah, air mereka. Mereka sanggup syahid. Semalam saya terima satu video seorang pemuda dengan senyum dan gembira menceritakan tentang abangnya dibunuh syahid. Ahli keluarganya dibunuh syahid. Seronok dia kerana ahli keluarga mendapat syahid di sisi Allah. Dan dia kata saya menanti detik dan ketika giliran saya pula. Semangat dia berjuang. Anak-anak kecil Apabila rumah kediaman runtuh dibom oleh Yahudi alaihi laknatullah, mereka naik di atas runtuhan mengangkat tangan seraya berkata, kami akan terus berjuang menyambung perjuangan ayah-ayah kami. Budak-budak kecil. Yang dulu Syekh Ahmad Yasin al syahid menyifatkan budak-budak macam ini sebagai atfalul hijarah. Budak-budak yang melemparkan batu ke arah tentera-tentera Israel. Jadi kalau begitulah situasi yang kita berikan solidaritinya pada hari ini maka antara tanda solidariti yang paling berkesan yang paling efektif di saat kita juga di Malaysia sedang menghadapi bagaimana orang yang cuba mencabar agama Allah syariat Allah kita juga mesti berjuang untuk mempertahankannya. Kalau tidak malulah. Sebab pertahankan enakmen konon jenis syariah ni taklah sampai roboh rumah kita Taklah sampai peluru singgah di kepala kita Tidaklah sampai kita bergelap Diputuskan bekalan elektrik Dirosakkan talian telekomunikasi Maknanya kita masih lagi berjuang dalam zon selesa tapi kalau dalam zon selesa pun kita gagal untuk menunjukkan kesungguhan perjuangan kita. Maknanya apa saudara? Maknanya kita berbohong dengan agama. Maknanya kita bermain-main dengan agama. Maknanya kita tidak serius untuk mempertahankan agama Allah. Jadi saudara yang dihormati sekalian. 18 hari bulan kita buat di stadium di peringkat negeri Kelantan. 20 hari bulan kita akan berhimpun di Putrajaya di hadapan istana kehakiman. Mana-manalah boleh pergi dua-dua lagi baik. Tetapi apa yang kita lakukan itu adalah meneruskan momentum kebangkitan ummah. Saudara nak agak siapa? Saudara nak agak siapa? Kalau saudara nak harap pada kerajaan yang ada hari ini. Kerajaan persekutuan maksud saya. Selisih 44 mereka lah. Sebab saya dengar sendiri. Saya dengar sendiri. Ucapan beberapa orang pemimpin. Pemimpin pihak parti kerajaan ini. Sama ada di parlimen. Ataupun di luar parlimen. Apa ucapan dia? Saya tak perlu sebut nama lah Sebab saya bukan nak kira soal orang tu Tapi saya nak ambil sikap dia Dia kata mana ada Islam terancam? Sikit-sikit Islam terancam Sikit-sikit Islam terancam Inilah dia penunggang agama Mana ada Islam terancam? Malaysia aman? Ada masjid Ada sekolah agama Ada jabatan agama ada jabatan mufti dia tak nampak ancaman yang sedang berlaku dia tak nampak jadi kalau orang yang ancaman pun dia tak mampu nak detect dia tak mampu nak kesan dia tak mampu nak lihat dengan jelas apa yang berlaku hari ini jadi saudara nak harap dia mempertahankan Islam mempertahankan agama Nama je parti harapan. Tak boleh harap punya. Sedara yang dah harmati sekalian. Sayyidina Omar pernah sebut. Radiyallahu anhu. Innama tumqadu al islam. Urwatan urwatan iza nasha'a fil Islam malam yang يعرف الجاهليه akan terambak rungkaian Islam ini serungkai demi serungkai apabila ada di kalangan orang-orang Islam ataupun tumbuh dalam Islam ini orang-orang yang tidak mengenali yang tidak mengetahui bagaimana sepak terajang perancangan tulit gerakan licik daripada jahiliyah untuk menghancurkan agama Allah. Islam ini akan terambak serungkai demi serungkai apabila orang Islam tak tahu macam mana silap yang dilakukan oleh musuh untuk menghancurkan Islam. Memang licik. Betul dia tak bakar Al-Quran kita. Betul dia tak robohkan masjid kita. Betul dia tak bunuh umat Islam. Tapi saudara tengok apa yang dilakukan sekarang dan cuba saudara ambil masa untuk kaji secara teliti dan lebih mendalam. Apa dia implikasi daripada membatalkan inekmen konon jenayah syariah di negeri Kelantan ini. Cuba saudara buat kajian. Buat buat usrah, panggil dua tiga orang. Apa, nama ni, lepas-lepas mayang ke lepas maghrib. Ahli khariah di masjid. Panggil dua tiga orang duduk bersila molek bincang sikit topik ni. Apa kesan langsung yang takut sangat ni siapa nak kena buat munajat? Yang takut sangat ni siapa nak kena buat himpunan? Apa kesan dia? Besar sangat ke kesan dia? Ya, kalau kita tidak buat kajian dan penelitian, mungkin kita nampak benda ni macam simplistik begitu saja. Nampak simple, nampak mudah, nampak lekeh, nampak kecil, remeh. Tetapi apabila kita pergi ke dalam, kita lihat Sekurang-kurangnya saudara. Kalau kita tahu apa dia hak 20. 20 atau 19 disebut tadi. Enactment konon jenah syariah yang dia nak batalkan. Yang dia failkan untuk membatalkan ini. Saya sebutlah sikit. Yang pertama section 5. Section 5 ni berkait dengan tuntutan palsu. Kesalahan tuntutan palsu. Kemudian yang kedua section 11 memusnah ataupun mencemarkan rumah ibadah ataupun tempat ibadah section 13 jual ataupun beri anak kepada orang bukan Islam ataupun kepada muslim tetapi yang keji akhlaknya oh, dia ada satu peruntukan situ dia ada hukum di situ kemudian section 14 liwat Ha ni hak isu tadi. Hak asas sila. Mari ni. Dia panggil Keith Iki Putra. Dia buat pesta set. Di satu perumahan di Bangi. Cek Song Melakukan liwat. Akhirnya mereka ni ditangkap dan didakwa di mahkamah. Dapati bersalah dan dijatuhkan hukuman. Dia tak puas hati, dia cabar di mahkamah. Dan mahkamah memutuskan bahawa inekmen kanun jenayah syariah negeri Selangor tidak sah. Dia berjaya di situlah akhirnya membuka ruang dalam kes yang melibatkan ni Elin ini. Seksyen 16 mengadakan hubungan seks dengan mayat. Dia ada hukum dia. Dia ada section dia dalam bab ini. Section 17. Hubungan seks dengan bukan manusia. Binatang dan sebagainya. Section 30. Ucapan ataupun kata-kata yang boleh memecahkan keamanan. Itu section yang nak dibatalkan. Dia ada 20 semua sekali tadi. Section 31 ialah berkait dengan gangguan seksual. Seksyen 34 memiliki dokumen palsu. Memberikan keterangan dan maklumat ataupun pernyataan yang palsu, yang salah, yang bohong. Seksyen 36, apa-apa saja perkara yang mengkhayalkan. Ganja ke, arak ke. Seksyen 37, judi. Ini semua ini dia nak batalkan, dia nak mansuhkan supaya negeri tidak ada hak untuk melakukannya dan kalau pun buat dianggap tidak sah atas alasan dia adalah tidak berperlembagaan ataupun bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Section 39 mengurangkan ukuran, sukatan dan timbangan. Section 40 transaksi muamalat yang berlawanan dengan hukum syarak. Section 41 41 transaksi muamalat secara riba dan lain-lain. Yang mana kita tahu semua amalan riba ni haram. Macam judi lah juga. Judi haram, agak haram, riba pun sama. Bahkan siapa yang mengamalkan riba ni, Allah istihar pegang dengannya. Seksyen 42. Salah guna penandaan dan juga perbahasan awak halal. Tanda halal. Salah guna tanda halal. Seksyen 43. Tawaran ataupun beri khidmat maksiat. Seksyen 44, perbuatan sedia menawar dan memberikan khidmat maksiat. Seksyen 45, perbuatan sedia untuk melakukan maksiat. Tak buat lagi, bersedia untuk buat maksiat. Pun sudah ada satu seksyen dalam enakmen ini. Seksyen 47, sumbang mahram. Ha hak ni ha, LGBT nak hapuhkan sangat ni. Kemudian yang ke-48 dia sebut muncikari. Muncikari ini apa? Dia macam dia bukan pelacur, dia macam ibu ayam. Ha, ibu ayam. Bapak ayam. Ha, bapak dengan ibu buat sudahlah. Ni 20 section yang dia nak fail yang difailkan untuk dibatalkan. Saudara yang dihormati sekalian, kalau tak ada semua ni dah boleh fikir bagaimana nanti perjalanan sebuah pentadbiran dan pemerintahan yang kita nak laksanakan sebab ke mana-mana pun kita nak tegakkan Islam. Perjuangan kita perjuangan Islam, dasar kita dasar Islam membangun kita bersama Islam dan kita orang Islam wajib mempraktis dan melaksanakan Islam. Jadi kita kena laksanakan syariah ini. Jadi kalau kita tak boleh laksana. Oh dia kata dah ada hari ni pun tak buat-buat lagi. At least kita telah mencuba dan berusaha dan telah meluluskan Peringkat undang-undang. Tinggal lagi kita mungkin tidak boleh mempraktiskannya secara uh, secara pelaksanaan undang-undang itu kerana dia berkait dengan soal perlembagaan. Sebab itulah kalau saudara masih ingat satu ketika dulu kita berusaha untuk memperkasakan mahkamah syariah melalui pindaan rang undang-undang 355. Ingat tak? Ya kita nak pindah undang-undang atau perang undang-undang 355 RUU 355 ni adalah bertujuan untuk kita letakkan dalam perlembagaan persekutuan limit hukuman kalau sebab kita letak 100. Jadi kalau kita letak 100 maknanya dia telah capai apa yang kita nak laksanakan di peringkat enactment kanun Jenah syariah Islam. Sebab paling tinggi jumlah undang-undang sebab dalam Islam 100. Qazaf 80, Arak 40 ke 80. Maknanya dia tak lebih. Zina 100. Yang belum berkahwin. Jadi itu antara contoh. Jadi kita ada sikit saja lagi. Ruang dan peluang itu. Untuk kita melaksanakan Islam. Sebab enactment telah lulus. Termasuk negeri Terengganu. Hanya dua negeri setakat ini. Yang telah meluluskan enakmen konon jenis syariah secara secara orang panggil komplit lah. ah ha, komplit. Yang tunggu signal, tunggu kita nak orang panggil ibarat elektrik kat pasang suih je lah. Ha, tapi oleh kerana kita belum lagi diizinkan oleh Allah untuk mendapat dua per tiga majoriti di peringkat persekutuan, kerajaan persekutuan. Jadi kita bersabar dulu dan terus berjuang untuk ke parlimen dan menguasai parlimen pada suatu masa yang akan datang. Jadi saudara yang dihormati sekalian. Sementara itu kita kena pertahan hak adadah ni. Hak adadah ni. Dan semangat mempertahankan ini mesti dengan berani dan tegas dia tak ada lagi dah. Sifat orang beriman ni dia kena berani. Tak ada ruang untuk orang hak penakut. Ha, jangan jadi macam kerajaan baru ni lah. Ha, kerajaan persekutuan kita ni. Buat bantahan. Nak bantah Yahudi. Buat solidariti kepada Palestin. Tapi banyak sangat syarat. Nak takbir pun tak boleh. Nak itu, nak ini, tak boleh. Ah, Dia jadi macam malu-malu kucing. Nak bantah, tapi takut-takut. Kita tak nak begitu. Kita nak serius. Dan kita bantah, kita bantah. Yang berhormat, Datuk Seri, Tuan Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, selaku Presiden Parti, sebut dah dalam Parlimen baru ni. Dia kata kalau kerajaan Pakatan Harapan yang ada hari ini tidak mau berbuat apa-apa untuk menyelamatkan enactment konon jenayah syariah, maka kami akan melakukannya. Lagu mana kami nak buat? Tunggu dan lihat, dia kata. Ah, hak tunggu dan lihat tu saya kenali. Ah, ha, saya kenali hak tu. Saya faham lah maksud tu guru tu. Tunggu dan lihat. Maknanya kita akan buat sesuatu yang insya Allah akan memberikan kesedaran dan kepahaman kepada rakyat. Dan kita akan menghadap Allah. Memenajat kepada Allah. Mohon kepada Allah. Supaya Allah berikan kemenangan kepada kita. Cuma saya tak nak tuan-tuan salah faham. Akhirnya tunggu dan lihat saja. Ha, jangan. Maksud tunggu dan lihat tu Tengoklah kita nak buat lagu mana. Maknanya begitu. Bukan tunggu, tengok dah. Ha? Jadi macam OIC. Masuk hari ke-39 dah. 40 hari dah. Palestin berperang dengan Israel. Lebih daripada 60% hancur bumi Gaza. Dah 62, 60 buah masjid hancur lebur dah. Di Palestin Lebih daripada 11,000 ribu para syuhada. Lebih 27,000 ribu mereka yang cedera parah. Liga Arab baru nak sidang. Baru sidang. Dalam sidang. Tak ada kata sepakat pula tu. Resolusi yang simple. Resolusi yang simple. Nak hantar lima orang menteri negara Arab. Pergi ke Washington. Pergi ke New York. Pergi ke Brussels. Pergi ke Geneva. Pergi ke London. Untuk desak ketua-ketua kerajaan ini. Supaya tekan Israel. Berhenti serang umat Islam di Palestin. Empat negeri tak setuju. Saudi, Emirat, Bahrain dan Morocco. Hak tu pun tak boleh kata sepakat dah lah lambat. Sama lah. Negara-negara OIC pun. OIC. Ha, nah, tak ada lah. Tengok saja. Tidak ada tindakan yang kan dulu, sedangkan dulu dia boleh hantar tentera ke Somalia, boleh hantar tentera ke Bosnia Herzegovina pada awal 90-an dulu dia boleh hantar tentera. Kenapa ke Palestin teragak-agak? Sebab tu saya kata hak sebetulnya bukan Palestin hak kena jajah hari ini. Hak kena jajah hari ini ialah negeri-negeri dan negara-negara umat Islam seluruhnya kecuali Palestin yang sedang berjuang tidak rela diri mereka dijajah oleh Israel alaihi laknatullah. Bukan dia yang kena jajah. Saudara yang dihormati sekalian. Malulah kita. Kalau perjuangan ini pun kita tidak boleh serius. Jadi saya harap sungguh-sungguh. Semua yang hadir pada malam ini sahut. Sahut sungguh-sungguh. Inisiatif yang telah pun ditetapkan oleh pihak kerajaan negeri. Terutamanya Esko yang bertanggungjawab langsung dalam isu ini. Dan beliau juga adalah pimpinan PAS kawasan tuan-tuan. Jadi kata orang tu jangan awak malu tokel Jangan awak malu company gitu. Boleh tuan-tuan? Mari penuh dewan. Sepuluh orang aja jawab. Boleh ke dah? Boleh. Oh, jawab boleh pun tak Bukan nak mari peluru. Muslimin dan muslimat. Tak saya gua gurau apa. Minta sungguh-sungguh. Supaya inilah yang menjadi andalan ataupun sandaran semua negeri-negeri kita. Hak lain-lain selain daripada Kelantan. Kalau dulu orang menyandarkan Kelantan, mencontohi Kelantan, mengambil semangat daripada Kelantan termasuk Brunei tadi nak melaksanakan syariah, mengambil apa yang positif daripada kerajaan negeri Kelantan meski ditekan dan ditindas oleh kerajaan persekutuan sejak sekian lama, daripada dulu lagi tetap survive menjadi contoh motivasi kepada negeri-negeri lain maka pada kali ini demi masa depan umat Islam juga negeri-negeri lain ini sedang mengandalkan masa depan mereka kepada kerajaan negeri Kelantan. Sebab kalau kalah isu ini, implikasinya saya sebut tadi. Dan bukan saya sebut pun. Lawyer-lawyer kita pun, peguam-peguam kita, pengamal undang-undang kita pun telah pun membuat satu analisa dan membuat satu pengamatan. Kalau kalah di sini, artinya dia akan menjadi satu presiden yang sangat dahsyat dan akhirnya negeri ini gerai selepas daripada ini kalau kita mengetah pun lepas ni kita tak nak buat tak boleh nak buat enactment kanun jenayah syarat sebab dianggap tidak sah dan bertentangan dengan perlembagaan nak kena pergi pindah pula perlembagaan nak kena pergi menang pula di peringkat persekutuan ah tu sekian hal pula panjang lagi cerita tu jadi setakat ada depan ni tahan sungguh-sungguh Para terak. Jadi sekarang itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau terkasar bahasa hmm? dan tersalah lidah. Itu kelemahan saya. Tapi apa yang saya nak sampaikan, mesej yang saya nak sampaikan ialah semangat juang daripada saudara. Mesti dengan perani dan tegas. Kerana itulah sifat orang-orang yang beriman. Saya tutup dengan satu kisah bagaimana dalam peristiwa Ahzab Allah turunkan ayat yang menceritakan sikap orang-orang beriman apabila berhadapan dengan musuh-musuh Allah. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma mazadahum illa imanan wa taslima min al-mu'minina rijalun sadaqa ma'ahadullah alaih, faminhum man qada nahbah, wa man yantadir, wa ma tabdila. Maksudnya, tak kalau orang-orang beriman menyaksikan tentera-tentera ahzab yang begitu ramai datang mengepung mereka. Dengan pelbagai pihak gabungan daripada Yahudi, Nasrani, Kufar, Mushrikin dan sebagainya. Datang untuk mengepung bumi Madinah. Orang-orang yang beriman sewaktu menyaksikan ramainya tentera-tentera azab datang. Lantas mereka berkata inilah suatu yang telah dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya. Telah benarlah janji Allah dan Rasulnya. Tidak bertambah dalam jiwa mereka. Melainkan hanya keimanan dan penyerahan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sedikit pun tak timbul rasa takut, rasa cemas, Apatah lagi rasa nak melarikan diri daripada medan apabila bertemu dengan tentera musuh yang begitu ramai. Sebaliknya mereka berkata, inilah janji Allah. Apa dia janji Allah tuan-tuan? Walana -tuan? hatta na'lamal mujahidina minkum Sengaja kami akan uji kamu kata Allah. Dengan pelbagai bentuk ujian sehingga maklum kepada kami sehingga jelas kepada kami sehingga nyata kepada kami siapa di kalangan kamu yang benar-benar berjuang dan siapa di kalangan kamu yang bersabar menghadapi segala cabaran dan rintangan itu adalah ujian daripada Allah sebahagian di kalangan orang-orang yang beriman yang telah benar janji mereka dengan Allah mereka berjanji untuk menyerahkan dirinya kepada Allah berjuang bermati-matian mempertahankan agama Allah mereka sanggup korbankan segalanya sebahagian di kalangan orang beriman itu telah benar janji mereka mereka berjuang sampai gugur sebagai syuhada dan sebahagian yang lain sedang menanti saat dan ketikanya giliran mereka pula menjadi syuhada namun untuk mereka menukarkan dan memalingkan tumit-tumit mereka daripada perjuangan ini sekali-kali tidak itulah sifat orang-orang yang beriman Mudah-mudahan yang hadir pada malam ini juga memiliki kualiti iman yang serupa dan sama sebagaimana orang-orang yang beriman terdahulu dalam berhadapan dengan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah Azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat innahu fal ghafur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Allah. Takbir. Allah. تكبير ولله الحمد